Maybe sit. No one is. Mereka tulis nama tu, mereka tulis. Tiap mungkin dah betul aja sih. Mereka mula dah, ya betul lah. Betul dah mesti dia banyak betul. Ya betul tak halal ke? Siapa betul? Loi, ini anak Gramin Bun 3G, Teledek 4G. Macam ni. No kai jase bhai No kai video hon Sugar.
Plate hande. Na hona. Sudah udah kita laksanakan.